Mana boleh macam tu? Sekarang saya mau minyak, saya tak kira. Saya orang Malaysia. Saya. Ketika kita sedang hangat dengan isu kenaikan harga barang serta kesukaran mendapatkan minyak masak paket. Kini itulah pula video sebuah kedai yang menyorokkan minyak masak dan mengenakan syarat melampau kepada setiap pelanggan yang ingin membeli minyak bersubsidi tersebut. Setiap pelanggan perlu membeli barangan berjumlah RM20 sebelum mereka dibenarkan membeli minyak paket. Undang-undang manakah yang diguna pakai oleh mereka? Sekarang saya mau beli minyak masak. You mau cakap RM20 barang baru boleh dapat minyak ke? Sekarang saya mau beli, you cakap ada ke tak ada? Bang. Halo bang. Halo. Ini Pak Grosser. Pak Grosser punya kedai. Ada minyak ke tak ada? Mana undang-undang mari ini? Saya mau minyak, saya tak kira. Mana ada undang-undang you cakap? Saya sendiri angkat. Ada sana simpan. Ni nampak? RM20 baru boleh beli minyak masak. Mana boleh macam tu? Sekarang saya mau minyak, saya tak kira. Saya orang Malaysia. Saya apa pasal saya tak boleh dapat ni minyak?